السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم نبينا محمد الأمين سيدنا رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا innahu huwas samiul basir. Sadaqallahu alazim. Surah Al-Isra ayat pertama. <coughs> Sesungguhnya peristiwa Isra dan Mi'raj itu mengandungi makna yang mendalam dan mempunyai maksud yang luas dan lebih umum. Bukan hanya satu sejarah agung yang menjadi listaan sepanjang zaman. Ia merupakan suatu gambaran beberapa aspek penting dalam kehidupan manusia hari ini dan mengandungi pelbagai pengajaran serta contoh tauladan. Antaranya ialah mengenai kepentingan membersihkan atau mensucikan jiwa atau rohani. Adapun yang dimaksudkan dengan pembersihan rohani di sini adalah dengan melakukan taubat. Ini kerana memang jadi tuntutan dalam agama kita ni supaya kita ni sentiasa bertaubat. Sesungguhnya hukum bertaubat itu adalah wajib. Kita wajib segera bertaubat daripada segala dosa yang telah kita ni lakukan. Contohnya Orang yang selalu meninggalkan sembahyang fardu lima waktu. Orang yang tidak berpuasa di bulan Ramadan. Orang yang pernah mencuri, minum arak, berjudi dan sebagainya. Hendaklah mereka ni segera bertaubat. Anda boleh kita ni berkata, nantilah kalau sudah tua baru tak bertaubat. Atau, saya memurah saja nanti. Kita ni kena bertaubat. Adapun, sebab diwajibkan segera bertaubat itu adalah kerana jika dia melalaikan melalai taubat, ditakuti usia tidak panjang dan dijemput ilahi sebelum sempat bertaubat. Firman Allah SWT dalam surah At-Tahrim ayat 8 tafsirnya, Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kepada Allah dengan taubat nasuhah. Berdasarkan ayat tersebut, Allah SWT memerintahkan kita ini untuk bertaubat dengan taubat yang sebenar-benarnya. Bukan taubat dengan kata-kata sahaja. Di antara syarat-syarat taubat itu ada tiga. Yang pertama, hendaklah ianya meninggalkan dosa atau maksiat yang telah dilakukannya. Yang kedua, hendaklah benar-benar menyesali dan merasa duka cita atas perbuatan maksiat itu. Yang ketiga, hendaklah ia berjanji, berazam tidak akan melakukannya lagi. Manakala jika dosa seseorang itu bersama manusia, hendaklah ditambah dengan memohon maaf kepada orang yang kita ni buat dosa itu dan mengembalikan haknya iaitu dengan berbuat baik memulangkan semula hak tersebut kepadanya. Oleh itu, sama-samalah kita ni melakukan taubat dengan taubat yang sebenar bedarnya. Dengan itu, saya akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.